Kementerian Komunikasi dan Digital sedia meneliti masalah capaian internet yang dihadapi oleh rakyat Sarawak. Menterinya Fahmi Fazil berkata perkara itu merupakan fokus utama dalam lawatan kerja rasmi beliau ke Bumi Kenyalang. Tapi utama ialah isu internet. Itu yang kita akan fokus. Beberapa masalah prasarana, isu kita ada menara-menara tapi tidak ada kuali. Jadi ini antara perkara yang memang kita tahu, sedar. Dan hari ini adalah untuk meneliti beberapa perkara untuk segera menyelesaikan. Tambah beliau, terdapat lebih 600 menara telekomunikasi diusahakan Perbadanan Ekonomi Digital Sarawak. Kurang separuh daripadanya mempunyai perkhidmatan telekomunikasi syarikat gergasi atau Mobile Network Operator yang beroperasi. Pihaknya kini meneliti beberapa langkah segera bagi menyelesaikan masalah tersebut.